penggunaan kalimah Allah oleh penganut Kristian di Sarawak dalam penerbitan bahan agama mereka bagi tujuan pendidikan hanya terpakai untuk negeri itu dan tidak di negeri-negeri lain. Kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri berkata, penjelasan mengenai perkara itu sudah diperjelaskan oleh Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail pada sidang media di Putrajaya hari ini. Penjelasan itu susulan kesan pertubuhan bukan kerajaan NGO Islam Isnin lalu supaya KDN memberi penjelasan berhubung keputusan menarik balik rayuan keputusan Mahkamah Tinggi berkaitan penggunaan kalimah Allah dan tiga perkataan Arab dalam penerbitan bahan agama lain. Anwar turut mengulangi pendirian kerajaan kekal komited mempertahankan dan melindungi kepentingan orang Islam, orang Melayu dan institusi raja khususnya dalam isu penggunaan kalimah Allah selaras dengan perkara 11-1 dan perkara 11-4 Perlembagaan Persekutuan. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan Aidilfitri Perpaduan Madani, Anjuran Pertubuhan Prihatin Anak Melaka bersama Polis Diraja Malaysia PDRM di Tanjung Minyak pada Selasa. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein dan Ketua Polis Melaka Datuk Zainul Sama. Memang tu saya ingat ke Menteri Dalam Negeri dah buat penjelasan. Ini khusus dalam kes Sarawak. Itu Sarawak kita faham. Sarawak dulu dia tak terikat dengan keputusan Pertubuhan Negeri. Dia tak boleh terpakai di Melaka atau Pulau Pinang atau Selangor. Tak. Ini hanya khusus untuk kes Sarawak yang dah kita kalah dalam kes awal. Kerana di Sarawak memang diputuskan oleh negeri begitu rupa. Kita kena faham. Jadi saya ingat penjelasan Tok Sri Saifuddin tadi.